Satu filem yang okey sahaja, agak mid bagi aku. Ia ibarat macam kalau korang tengok sebuah pasu bunga yang cantik diukir tapi tiada bunga di dalamnya. Hey hey, what is up my good people? Jadi aku dan juga tim-tim Baspop baru saja lepas menonton filem Gayong. Lakonan Beto Khushari, arahan Faisal Ishak yang baru saja berlangsung gala premier di GSC Mid Valley. Thanks sebab invite kita orang. Aku rasakan filem ini satu filem yang okey sahaja, agak mid bagi aku dan ia ibarat macam kalau kau orang tengok sebuah pasu bunga yang cantik diukir tapi tiada bunga di dalamnya. Ya. Yeah. So So itulah dia. Dan kemudian pasu bunga itu dihempas cakarimau sehingga pecah. Berkecai. Alright so satu benda yang aku suka dalam filem ni obviously is Beto Kushari lah Beto Kushari ni can go nothing wrong he is the ultimate sad boy <laughs> Dekat mana-mana filem pun dia set boy So dalam filem ni pun sama juga Cuma dalam filem ni Dia lebih enhance lagi Dia punya watak daripada sudut martial art So senang so cerita kalau macam Casual audience kalau tengok filem ni Dia ibarat macam Iman versi Melayu lah Ataupun Iman tu adalah Mio versi Hong Kong ha. Lah. Habis tu can, go, can do nothing wrong Dia cuba untuk Menyelamatkan filem ini Daripada kocak kacir So setiap kali kalau ada Bapak-bapak dia tu Memang kita boleh invest lah dengan watak dia Satu lagi kalau yang aku boleh tekankan dalam filem ni Benda yang aku boleh puji adalah dia punya production value dia Production value dia maksudnya daripada segi latar belakang Sebab ni dia letak pada tahun 1940-an Dan di sebuah kampung eh Uh, aku agak suka dengan dia punya susun atur suasana kampung, dekat pekan, dekat tepi laut. Benda tu semua cantik dengan ada brigade uh, British, uh, apa kolonial uh, British punya building apa semua tu. Semua tu cantik bagi aku. Cuma benda tu agak terganggu sikit dengan beberapa lagi benda-benda yang nak dikaitkan dengan perkara zaman tu. Contohnya seperti percakapan dan juga baju semua tu. Ah uh, tu macam ada agak sedikit Janganlah lain lah Tapi aku bukan orang yang pakar Dalam sejarah untuk benda-benda macam -benda itu Mungkin ada Ada orang yang lebih pakar lagi Untuk benda tu But overall bagi aku Aku rasa Production value dia okey lah Not bad Dengan dia punya cinematography semua <coughs> Jujur cakap banyak benda yang perlu diperbaiki dalam filem ni Terutamanya daripada segi penulisan okay? Uh, ya daripada Eric Ong uh, dan juga arahan daripada Fazai Saab Bagi aku filem ni satu kelemahan dia adalah daripada segi writing tu satu hal. dan writing ni dia patutnya bergerak sering dengan pacing, aliran cerita kan. Jadi dua-dua ni kurang. Dua-dua ni tak ada. Ha, aliran cerita tu, aliran cerita tu agak berkecamuk sikit dalam filem ni. Dan uh, bila kita tengok filem ni dia ibarat macam nak tunjukkan yang silat tu power. Which is aku tak aku tak nafikan silat itu power, betul dan dalam filem ni dia terlalu literal terlalu tak subtle dia nak tunjukkan yang silat boleh lawan Muay Thai silat boleh lawan Kung Fu silat boleh lawan brawling ala-ala orang western silat boleh lawan samurai so ya, yeah, that's it dan semua segmen-segmen ni dia ibarat macam segmen-segmen yang berbeza montaj-montaj yang berbeza dan disambungkan hingga jadi macam ia saling tak berhubung kait antara satu sama lain. Maksudnya daripada awal filem ada diletakkan contohnya dia berlawan dengan orang-orang British ke apa ke kan. Tapi lepas tu benda tu tak ada payoff dekat penghujung. Tiba-tiba dekat hujung dia tunjuk dia dah dengan orang Jepun pula. So benda tu kau tak nampak macam ada single villain ke apa tau dalam dalam, dalam cerita ni. Dia macam jadi ha? ha? Oh macam ni, macam ni. Dia tiba-tiba macam -tiba tu. Ha so dia kelemahan daripada lah, dari segi writing dekat dalam filem ni yang buat aku rasa macam tegang lah So overall uh, rating per 10 aku boleh bagi filem ni 6 per 10 bintang. Usaha yang baik dan nanti sampai ke hujung filem ada uh, post credit nanti kan Gayong 2 Mio akan kembali. Yeah. <laughs> Reaksi satu ayat aku is who jahatnya orang Jepun. Lepas ni kalau aku tengok anime kat rumah Aku lower volume kalau nenek aku adalah rumah Kesian dia PTSD nanti Satu benda yang hands down aku suka Pasal movie Gayung ni is Dia punya production value Dalam recreating the pre-World War II Malaysia Sebab kau tahulah pekerjaan aku kan ah, Bila aku tengok dia punya architecture The British quarters tu Rumah-rumah kutai Rumah-rumah lama tu And then the uh, steel bridges, the iron cast bridges, lalu the kereta api uh, inside and outside of the train, lalu certain macam food stuff and um, pakaian dia orang. So, macam wow. Um, I'm immersed lah, jadi lah. Kau nampak lah uh, Malaysiana in the 1940s, 1930s tu so, memang jadi. So, that is like big props to the production lah. Hmm. Okay, satu benda yang aku rasa boleh diperbaiki is aku rasa the movie maybe suffers a bit from a writing that's not that uh, macam penulisan or plot cerita tu kurang tajam atau fokus lah bagi aku sebab kalau kau tengok movie ni aku rasa kau akan setuju dengan aku yang dia ada banyak watak sampingan yang agak sama ada agak menarik ataupun yang kita tengah tunggu bila dia nak kena akibat dia eh? sekian-sekian dia macam tak pergi ke mana tau So kau ada banyak subplot Watak yang interesting Yang kau benci Tapi macam eh, eh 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 Bila semakin plot utama tu berjalan Kau sedar banyak benda ni tak ke mana So dia jadi movie tu nampak sedikit berterabur As a result lah hmm. Aku sesayang pasal movie ni Maybe boleh lagi pendek dan lagi kemas Dan lagi laser focus tau sebab bagi aku Kalau kau nak cerita pasal Macam martial art kan Seni bela diri So cerita pasal seni bela diri tu Apa macam Different Macam style-style lain Yang kita ada Tak pun untuk Pasal Tok Guru-Tok Guru Pasal toko toko Seni-seni bela diri yang Daripada aliran lain-lain ke contoh ha? Tapi kalau kau nak buat cerita pasal Slice of life Then slice of life lah Kalau kau nak buat cerita pasal Oh macam mana kehidupan Melayu Dalam suasana perang Then buat kehidupan Melayu Dalam suasana perang Ah, ha, So macam dia movie ni sangat ambitious Which is bagus Tapi pada masa yang sama Dia terlalu banyak orang kata ramuan dalam resepi tu So rasa dia jadi aneh sikit hmm. Aku boleh kata Nabilah Huda Walaupun dengan dia punya screen time yang agak limited Bagi aku is the uh, highlight of the movie lah Sebab From the beginning Dia kalau kau tengok Beto dengan Nabilah Huda Dua orang ni ada muka orang dulu-dulu <laughs> So memang, memang cantik lah casting dia kan Lepas tu Nabila Uda pun kita tahu dia memang boleh berlakon. Tapi macam watak dia ni sebagai this orang kata strong and silent wanita Melayu terakhir ni memang menjadi lah. aku rasa dia on par atau lebih daripada Beto pun at certain times kan. Tapi of course Beto sebagai lead character dia memang sentiasa reliable, sentiasa akan membekalkan kita dengan a very orang kata dependable punya performance lah. Hmm. Walaupun kita ada performance yang mantap From the lead actors So dia memang carry the show Cumanya aku rasa down sikit Sebab macam kata tadi lah Banyak side character dan banyak side plot Yang tak kemana lah sekali So untuk Sebab hilang fokus tu Aku rasa aku boleh bagi movie ni 6 per 10 macam tu lah It's, it's okay, it's mid untuk aku Uh, ini adalah satu usaha yang baik uh, untuk menyampaikan kisah Adma kepada khalayak umum uh, terutamanya orang-orang di Malaysia dan orang-orang uh, yang tak berapa mengenali dunia silat. Uh, kerana ini adalah satu cerita autobiografi tentang sejarah hidup Adma. Benda yang saya paling suka dalam filem ni adalah uh, usaha dia untuk menyampaikan cerita Adma tanpa terlalu mencuba Berbuat benda yang baru Berbuat benda yang terlebih terlampau dramatik Untuk menambah unsur-unsur yang mungkin tak wujud dalam cerita atau kisah hidup Adma Namun dia tambah semata-mata untuk meningkatkan atau menambah lagi unsur-unsur sinematik -unsur atau dramatik Jadi dari segi itu filem ini sederhana dan bersahaja dan dia terlalu, tidak terlalu mencuba Jadi saya suka benda tu sebab kita tak kita tak perlu nak terlalu kritikal dan mengecam filem ni Takunan Betul dan Nabilahudah baik-baik saja sebab cerita ni tidak terlalu rumit, cerita ni tak terlalu kompleks, watak-watak mereka adalah watak-watak yang wujud dan sudah pun tertulis. Jadi dari segi penulisan watak dan perkembangan watak, dia tidak terlalu mencabar atau mencuba kerana dia mengikut skrip asal yang berdasarkan watak-watak yang hiduplah iaitu watak Anmar lah. Namun begitu, dari segi penulisan watak banyak lagi yang boleh diper, diperhalusi atau diperbaiki untuk menonjolkan sifat-sifat atau personaliti uh, watak Adma. Ada, bukan kata tak ada unsur-unsur tu, ada banyak, namun ia tidak cukup mengesankan pada saya dan dia boleh diperhalusi lagi. Jadi momen-momen tu ada, detik-detik tu ada, namun ia boleh diperhalusi dengan contohnya uh, skrip atau dialog yang lebih kemas. Ataupun babak yang uh, yang boleh dikoreograf Ataupun boleh disusun dengan lebih baik Ataupun babak-babak um, yang rasanya boleh ditulis dengan lebih mendalam Jadi dia tak nampak macam seolah-olah babak tu sekadar di atas permukaan je Sekadar nak ada dekat situ cukup sifat macam tu je Jadi perkara-perkara ni pada saya boleh lagi dilakukan dengan lebih baik lah Namun begitu apa yang saya dapat tonton ni cukup untuk membawa cerita itu tetapi saya rasa ini adalah satu peluang untuk bukan setakat memperkenalkan Adma tetapi untuk menyanjungi beliau. Dan mungkin saya, pada saya bukan mungkin lah, pada saya dia terlepas peluang untuk berlaku sebegitu. Pada saya, uh, filem ni sederhana kerana ia filem yang uh, konsisten dengan Ah uh, filem-filem Eric Ong sebelum ni. Walaupun filem ini adalah arahan Faizal Isa dan screenplay dia ditulis oleh orang lain tapi cerita asal tetap Eric Ong. Jadi kalau kita biasa dengan filem-filem Eric Ong, Adiwiraku, Adi Rekod 2, Gemencik Boys, uh, Eric dia ada mempunyai ada gaya dia yang boleh yang senang dikenali uh, dari segi dialog, dari segi shot yang diminat, dari segi latar dia. Jadi semua tu ada dalam filem ni. Jadi kalau kamu menyukai filem-filem atau menggemari filem-filem Eric Ong, kamu akan senang Menonton filem ni. Namun pada saya filem ni pengalaman saya, act pertama uh, kemas, uh, pacing dia okey, uh, pacing dia menjanjikan dan ada curiosity bagus. Kemudian bila masuk ke act yang kedua, apabila sampai ke bahagian hidup uh, ada uh, ketika dia bekerja sebagai mekanik dengan uh, di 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 camp uh, askar British, uh, ada beberapa unsur atau perkara yang saya rasa kurang kemas dan tidak habis uh, tak habis masa. Jadi walaupun cerita tu saya yakin, saya saya pasti diambil daripada kisah hidup sebenar Adma itu bukan yang saya persoalkan. Kisah hidup Adma bukan yang saya persoalkan. Saya rasa kisah, kisah hidup dia pastinya bagus untuk kita ada filem. Mungkin akan ada sequel lepas ni. Tetapi dari segi uh, uh, pengadaptasian kisah hidupnya ke layar perak, uh, itu yang saya maksudkan di sini. Jadi penceritaan bab, uh, kisahnya di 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 kem latihan berita tu boleh dilakukan dengan lebih baik di mana ada kesan yang lebih mendalam... Satu... Dua... Kita boleh nampak... Bagaimana... Adma... Lebih... Uh, bukan lebih... Bagaimana Adma... Mula... Uh, menjadi... Mula mendewasakan diri... Dan belajar... Perkara tentang hidup... Yang di luar... Tanah Melayu... Jadi... Act pertama adalah... Dia menyedari yang dia perlu meninggalkan Perak... Pergi ke Singapura... Dia perlu berhijrah... Bagus... Dia telah membuka... Mata dia... Untuk menyedari yang dunia ni lebih besar daripada... Kampung halaman dia... Dan bila dia sampai ke Singapura dan bekerja di kem itu se seelok-eloknya paling afdal kita boleh nampak yang dia dah sedar oh dunia ni bukan sahaja tanah Melayu malah lebih besar lagi daripada itu jadi kita tak nampak sangat um, uh, perjalanan tu walaupun peluangnya ada di mana dia berinteraksi dengan orang-orang di kem itu di mana dia terpaksa berhadapan dengan sebuah guru seni bela diri di kem di itu di mana dia terpaksa berinteraksi dengan sebuah uh, kapten atau ketua atau komander di kem itu jadi itu adalah momen-momen detik yang dia boleh belajar dan mendewasakan dirinya. Jadi pada saya ini bukan jatuh pada kisah hidup Adma, ini jatuh pada pengadaptasian. Dan apabila filem ni pergi ke ketiga ke di mana uh, pendudukan Jepun mula berlaku dan Perang Dunia Kedua uh, bermula, um sepatutnya di situlah kita dia kita boleh menampilkan kesan-kesan uh, uh, Adma belajar daripada pengalaman dia di, di camp di camp Britain itu. Namun kita tak nampak sangat benda tu. Jadi saya rasa perkara-perkara ni yang sepatutnya boleh diperhalusi. Jadi bila sampai Jepun serang dan dikena lawan dengan Jepun, kita rasa semangat kita naik. Sebab latar latar tu dah ada. Premis sudah dah ada, detik tu dah tersedia. Sebab benda tu dah memang ada dalam kisah hidup dia. Tapi dia tak cukup dia tak cukup menyemarakkan semangat. Tetapi kalau kamu dah memang kenal dengan Adma, kamu dah memang akrab dengan silat di Malaysia, momen tu datang kamu akan bersorak dan kamu akan suka dan dan dan, dan tentang itu saya happy lah sebab saya tengok dalam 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 panggung saya ada orang tepuk tangan, ada beberapa babak. Jadi baguslah untuk untuk target audience dia momen-momen tu sampai. Tapi untuk saya saya rasa yang mungkin boleh buat lebih lagi sebab saya bukan daripada dunia silat. Uh, rating 9/10 saya rasa filem ni akan ada sambungan dia sebab itu adalah pacing yang diberikan itu adalah uh, uh, cerita yang telah disajikan jadi dan saya, rasa, saya saya tahu kisah hidup Adma ni panjang sebab dia bukan setakat uh, sampai perang dunia kedua je kisah dia selepas itu lagi banyak dan lagi besar sebenarnya jadi seolah-olah nak kata yang sebelum perang dunia kedua ni adalah sekadar uh, setup saja dan dan tapak saja jadi dan memang mengambil itu sebagai uh, sebagai saya punya ni sebagai saya punya point hujah saya saya nak memberi filem ni 6 atau 6.5 per 10 kerananya ia filem yang okey dan kepada ramai orang boleh menjadi permulaan untuk mereka mengenali kisah Arma ataupun mengenali filem-filem Eric Ong dan saya harapkan sekiranya ada sambungan sambungan itulah sambungan yang saya harapkan daripada filem ni sebenarnya kerana di situlah jatuhnya cerita-cerita Adma betul-betul memperkenalkan dan mengembangkan seni silat gayom. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Bass Pop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi maju fandom untuk negara